Assalamualaikum and good morning. So today we are going to proceed for subtopic 4.3. So in 4.3 we are going to learn about orbital overlapping that will produce the covalent bond in a covalent molecule and also hybridization. So for learning outcome in this subtopic for lecture, you should be able to describe and draw the formation of sigma and pi bond from the overlapping of orbital. So before we go for the overlapping, so let us define what is valence bond theory. So valence bond theory, we have four postulates, meaning apa anggapan tentang valence bond. Valence bond actually datang daripada valence electron. Valence electron tu yang akan membentuk bonding antara satu atom dengan atom yang lain. So for the first postulate, okay, a bond is formed when valence orbital of atom overlap to each other. So yang ni kita define as bila atom share electron. So dia akan membentuk covalent bond. So bila sharing of electron, okay, yang untuk yang the first postulate kita katakan dia overlap with each other. So postulate number 2, overlapping contain a pair of electron. So setiap satu atom akan bagi electron to be shared. So kalau ada form single bond, meaning dia akan ada satu pasang electron. Okay, postulate number 3, the electron density concentrate between bonded atom. Okay, meaning pada tempat yang overlapping tu, okay, akan ada ketupatan elektron yang tinggi. Okay, tempat yang dia overlap antara satu atom dengan atom yang lain untuk membentuk bonding. Postulate number 4, the strength of the bond depends on the degree of overlapping. So ini akan ada dua jenis overlapping, sama ada side by side ataupun end to end. So akan menentukan kekuatan bond tersebut. Berdasarkan valence bond theory, overlapping tu akan ada dua jenis covalent bond. Okay, yang the first one is sigma bond. Okay, and the second one is pi bond. Okay, kedua-dua ni ialah jenis bonding, jenis covalent bond. Tapi berbeza namanya disebabkan oleh perbezaan overlapping between two neighboring atom. Okay, sigma bond form when atom overlap end to end. End to end ni hujung ke hujung, seolah-olah macam kepala dengan kaki macam tu. End to end. Okay, hujung ini kepala. Okay, overlap dengan kepala lagi satu. Satu lagi. Ataupun kepala overlap dengan kaki. Okay, hujung ke hujung. End to end. Between two atom. For example, untuk orbital S. Antara dua orbital S, okay, satu orbital S overlap dengan satu orbital S yang lain, dia akan share a pair of electron. So, sharing a pair of electron ni akan form bonding. So, bonding ni, covalent bond, jenis bonding tu ialah sigma bond. Okay, yang kedua, sigma bond ni juga boleh terhasil between overlapping S and P orbital. So, ingat lagi S spherical, P dumbbell. So, overlapping between these two orbital akan form single bond ataupun akan form covalent bond. So, that covalent bond jenisnya ialah sigma bond. So, bila share a pair of electron, dia akan form single bond. So, that bond we call as sigma bond. Okay, and the last one ialah overlapping between two p orbital. Dia pun boleh form sigma bond. Yang penting dia ialah overlapping end to end. So, between two s orbital, between s and p orbital, or between p and p orbital. Okay, for example, kalau between two s orbital, so s refer kepada hydrogen. Hydrogen block S. So, dua s orbital overlap. Okay, satu hydrogen akan ada satu valence electron. Jadi, untuk capai stability duplet, dia akan share dengan satu lagi hydrogen.
So kedua-dua tu dia akan form sigma bond. Covalent bond, so that bond jenisnya ialah sigma bila overlap end to end. Second example, overlapping between S and P orbital. So S orbital refer kepada hydrogen, P orbital refer kepada fluorine. So S orbital of hydrogen ada satu valence electron, dia akan share dengan satu daripada single electron. Okay, tujuannya hydrogen untuk form duplet dan untuk form octet. So dia akan share. So kita tahu hydrogen S orbital jadi bentuknya spherical. So F P orbital jadi bentuknya dumbbell. So kita akan lukis satu je orbital yang kita nak share tu. So overlapping ni akan form sigma bond. Okay, tempat yang dia overlap antara S dengan P orbital. Okay, so yang ni H single F. Okay, and the last one, overlapping between two P orbital. Ini pun boleh form sigma bond. So for example, between Cl and Cl. So Cl dalam blok P. So yang hujung ni, untuk achieve octet, dia akan share elektron. So sharing of electron, dia akan form single bond. So single bond tu kita panggil covalent bond. Jenisnya ialah sigma because overlapping end to end. Hujung ke hujung orbital. Second type of covalent bond is pi bond. So pi bond form when orbital overlapping side by side. Okay, side by side ni contohnya macam tadi kalau kita tengok end to end, kepala dengan kepala. Tapi kalau side by side, dia macam tangan dengan tangan. Tangan dia overlap dengan tangan yang sebelah tu. Okay, side by side. So overlapping ni hanya berlaku untuk P orbital. Okay, P orbital kita tahu dia ialah dumbbell. So dua dumbbell overlap to each other. Okay, tempat overlapping ni yang akan berlaku share of electron. So yang itulah kita panggil sebagai pi bond. Okay, for example, between two P orbital of oxygen. So valence electron untuk oxygen to S2 to P4. So meaning dia perlukan dua elektron untuk capai octet. So satu dengan yang ini. Okay, so sama juga untuk hidrogen yang kedua, dia perlukan dua lagi untuk achieve octet. Okay, this one ialah orbital overlapping. So overlap yang ni just nak tunjukkan overlapping yang side by side. Untuk show overlapping yang akan form pi, overlapping yang akan form sigma. Okay, so ingat yang untuk sigma, dia akan form bila overlapping end to end. Okay, pi side by side. Okay, actually untuk pi bond, dia akan hanya wujud bila ada multiple bond. Sama ada double ataupun triple bond. Jadi kalau single bond, dia hanya ada sigma sahaja. Jadi kalau macam ni, between dua oksigen, ada satu double bond. Jadi satu double bond tu satu sigma, satu lagi tu ialah pi. So ini contoh untuk nitrogen yang akan overlap untuk form triple bond. Sebab ada 3 single electron overlap to each other. So kalau nitrogen triple bond, okay, kita tahu kalau untuk sigma, dia akan ada satu je dalam bonding tu. So kalau ada 3 bonding, satu sigma, 2 lagi akan ada pi. Meaning overlapping satu ni ialah end to end. Okay, 2 lagi ni ialah sideway. So kita lukis orbital yang single tu PX, PY dan PZ. So overlapping dengan satu lagi nitrogen. So overlapping yang biru ni, overlapping end to end yang akan form sigma bond. So yang dua lagi tu PY yang merah akan overlapping side by side.
yang hijau pun sama akan overlapping side by side. So untuk kita tahu yang mana satu dia akan form sigma ataupun pi, kita just ingat untuk single bond sigma. So single bond sigma, so double bond sigma dan pi, triple bond sigma pi pi. So kesimpulannya kalau ada bonding mesti ada satu sigma. Selebihnya lagi tu ialah pi bond.